Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Aliran duit rampasan jerung perasua berupaya bina sekolah, PPR dan prasana rakyat kata Nurul Iza Anwar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, aku pun seringkali terfikir dan bercakap mengenai perkara ini. Duit yang dirasua, jumlah duit yang ditangkap dirampas dan sebagainya cukup banyak. Boleh siap sekolah, PPR dan perasana rakyat. Timbalan Presiden PKR Nurul Iza Anwar menyamakan perasua sebagai setitik nila yang mampu menghapuskan segala ikhtiar ikhlas dan gigi orang ramai oleh ramai anggota yang terus berbakti dan jujur dan amanah anak sulung perdana menteri itu menjelaskan apakah jawatan kuasa khas mengenai rasuah termasuk peranan dan batasnya. Semalam saya menyentuh tentang keperluan kepada pemantauan yang lebih berkesan terhadap institusi pembenteras rasuah. Ingatlah, setitik nila mampu menghapuskan segala ikhtiar ikhlas dan gigih oleh ramai anggota. Yang terus berbakti dengan jujur dan amanah, nila sebeginilah yang perlu dikenal pasti dan disingkirkan, kata Nurul Izzah. Bayangkan berapa sekolah, rumah rakyat PPR, dan prasana rakyat lainnya yang mampu dibina. Bila aliran berbilion duit rampasan diselamatkan, kata Nurul Izzah lagi. Kita mahu aliran duit rampasan, jerung-jerung perasuah yang ditangkap dipantau dengan jelas, dan jangan pula terkandas separuh jalan. Tegas Isa, menurut bekas ahli parlimen Lembah Pantai itu, ramai yang mengingatkan bahwa jawatan kuasa khas mengenai rasuah sebenarnya sudah wujud. Ya, jawatan kuasa ini memang wujud, kata Nurul Isa, namun. Penting untuk memahami peranan dan batas fungsinya. Jawatan kuasa ini bersifat nasihat, bukan badan bebas yang menjalankan fungsi pemantauan. Secara ringkas, tugasnya ialah memberi nasihat kepada perdana menteri tentang isu rasuah di Malaysia meneliti laporan tahunan SPRM, kata Nurul Iza lagi. Juga menyemak ulasan lembaga penasihat pencegahan rasuah terhadap perjalanan SPRM dan meminta penjelasan mengenai laporan dan ulasan tersebut. Namun, kata Nurul Izzah, jawatan kuasa ini tidak membentangkan laporan di parlimen, tiada perbahasan terbuka, serta tiada kuasa untuk memanggil saksi atau membuat pendedahan. Bermakna ia berfungsi di belakang tabir. Dengan kuasa yang terhad, dan bukan melalui semak imbang parlimen yang telus dan terbuka kepada rakyat, pengawasan yang berkesan bukan sekadar menasihati, tetapi mesti berlaku secara terbuka, di mana kuasa boleh dipersoalkan, keputusan boleh diteliti, dan isu dipertanggungjawabkan jelas beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye bye. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum kita teruskan ulasan ini, saya ingin perkenalkan kepada anda semua. Ini ialah terapi imun transofektor for life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita jadi bodoh, kita kena penyakit. Penyakit itu berakar di dalam tubuh badan kita kerana imun badan kita tidak lagi kuat untuk menghapuskan akar penyakit tersebut. Tetapi dengan adanya terapi imun ini, ia mengajar, mendidik, menguatkan dan menyeimbangkan imun badan kita. Terapi imun ini bukan obat, tidak menyembuhkan penyakit, tetapi dia menguatkan imun badan kita, mendidik imun badan kita supaya imun badan kita mengenal mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita. Lalu imun badan itulah yang bertindak menghapuskan semua akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Lalu kita sembuh daripada penyakit itu. Tuan-tuan dan puan-puan, produk ini lulus KKM, halal dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Cepat dapatkannya melalui nomor telepon saya yang tertera. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mungkin ini adalah jawaban yang Tuhan hantar kepada Anda semua untuk penyelesaian masalah kesehatan Anda. Cepat dapatkannya melalui nomor telepon saya yang tertera. Terima kasih. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Akhirnya Menteri Besar Selangor Akur Tita Sultan Syarafuddin melarang ternakan babi Kerajaan Selangor akur dengan titah Sultan Selangor. Sultan Syarafuddin Idris Shah yang tidak memperkenankan sebarang aktiviti penternakan babi dijalankan di mana-mana daerah di negeri tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Uh, adakah dengan larangan sepenuhnya ini akan membuatkan ada negeri sebenarnya yang bersedia juga untuk menerima penternakan babi tersebut. Ini pun menjadi tanda tanya. Menteri Besar Selangor Datu Sri Amiruddin Syari berkata, pihaknya mengambil maklum titah baginda dan akan melaksanakannya sebaik mungkin. Kata Amiruddin, saya ambil maklum dan akan melaksanakannya sebaik mungkin. Katanya ringkas, Ketika ditemui selepas melancarkan majlis penyerahan kit dan permit bazar Ramadan Majlis Bandaraya Shah Alam di pusat Convention MBSA Lapor Utusan di Shah Alam, semalam Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Idris Shah, bertitah melarang pembukaan penternakan babi di Selangor. Baginda bertitah haiwan tersebut dikenal pasti. Menyebabkan pencemaran alam sekitar serta pencemaran udara yang ketara akibat bau busuk serta berpotensi mencemarkan sungai air, sumber air sungai melalui pelepasan sisa kumbahan. Sebagai contoh, cadangan untuk menjalankan penternakan babi di Bukit Tagar, Hulu Selangor adalah tidak wajar. Memandangkan kawasan itu merupakan penempatan majoriti orang Melayu dan melibatkan tanah FELDA, sekaligus dijangka menerima bantahan penduduk tempatan titah Baginda. Tindakan Baginda menyuarakan pandangan ataupun uh, keputusan ini disambut baik oleh ramai penduduk Malaysia. Sekarang, di manakah penternakan babi ini pula akan ditempatkan? Adakah negeri-negeri lain juga akan menuntut benda yang sama. Saya rasa perkara ini mungkin akan menular di tempat yang lain. Bagaimanapun kita harapkan isu ladang babi ini selesai dengan Tita Sultan Selangor ini. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye bye.